السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي لهوأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسريناللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم إنا نعوذ بك من جهل البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء اللهم ارحمنا فإنك بنا راحم ولا تعذبنا وأنت علينا قادرعلى الله توكلنا ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين على الله توكلنا ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين اللهم انصرنا على القوم الكافرين اللهم انصرنا على القوم الظالمين اللهم انصرنا على القوم المفسديناللهم عافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم احفظنا من كيد الكائدين ومن حسد الحاسدين ومن مكر الماكرين ومن سحر الساحرين يا رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على عبدك ورسولك نبينا محمدوعلى آله وأصحابه أجمعين الحمد لله segala puji yang mustahak bagi Allah subhanahu wa ta'ala pada malam ini biiznillahi ta'ala kita akan sambung lagi pengajian kita daripada pentafsiran surah Al-A'raf kita berhenti pada hissah yang telah lepas tu iaitu kepada ayat yang ke-35Malam ni kita nak tengok ayat yang ke-30 ni daripada ini surah. Setelah daripada Tuhan wayak tentang ha kepada anak Adam. Anak Adam ni kena pada manusia. Tuhan wayak kata rasul mari semua tu. Kerja dia mari bacanya ayat Tuhan. Kerana kita jangan ingat. Kita kena ingat satu perkara, jangan terlupa kata kita menuntut ilmu agama ni walaupun sejak seminggu ni jalan menunjukkan kepada syurga. Jalan kita nak pergi ke syurga pasti kena ada ilmu pengetahuan. Ilmu pengetahuan hak sakut paut dengan agama. Nabi raprong masalah ni nabi wi penegasan. Kata man salaka tariqan yaltamisu fihi ilma sahalallahu lahu tariqan ilal jannah. Barang siapa duduk di atas jalan untuk cari ilmu pengetahuan, maka Tuhan akan bawa jalan hak tu tu menunjukkan kepada syurga bagi seseorang yang kerja. Akan itu amalan. Maka kita witani dalam hati kata hak kita duk buat ni bukan mana kita ama main ngajar kelik sudah kita pun sudah dah hak kita buat tu tu Allah Taala kira detik week nanti bukan mana satu minit-minit dah week nanti gerak sikit sikit ya gerak jangan kata kok lain masuk dalam banci tu hai belaka dengan sebab itu mengaji di masjid ni lah adalah keberkatan yang tidak terhingga jadi nabi mai royak hak tu lah baca ayat Quran hak kita royak saning itulah maka barang siapa yang dia tadi itu boleh istiqamah boleh beki benda hak tak molek jadi molek benda hak molek dah ke molek lagi orang pe sini Tuhan jamin kata tak usah takut gapo-gapo nak pergi jumpa dengan aku tak usah takut
Dan mu tak sah duk bimbang, takut dengan bimbang ni sifat manusia. Takut nak game dah tak biasa. Bimbang nak tinggal, takut siapa dia tak ada pandai seumpama kita. Tuhan we ke jaminne, we jaminne kata tak sah takut. Sah we benda ni tu baik. Maka malam ni insya-Allah orang hak berimeh tadi itu hak Tuhan jamin dalam Quran ayat 35 tu. Pas Tuhan nak buat andaian ukuran. Wak we jadi Allah kata nak we nampak orang berimeh ni gini tu hewi, orang tak berimeh ni gini. Lagu mana orang tak berimeh? Insya-Allah kita pakat tengok ayat yang ke-30 ni dengan keseterusnya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم والذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته أولئك ينالهم نصيبهم من الكتاب حتى إذا جاءتهم رسلنا يتوفونهم قالوا أينما كنتم تدعون من دون الله قالوا ضلوا عنا وشهدوا على أنفسهم أنهم كانوا كافرين قال ادخلوا في أمم قد خلت من قبلكم من الجن والإنس في النار كلما دخلت أمة لعنت أختها حتى إذا اداركوا فيها جميعا قالت أخراهم لأولاهم ربنا ربنا هؤلاء أضلونا فآتهم عذابا ضعفا من النار قال لكل ضعف ولكن لا تعلمون وقالت أولاهم لأخراهم فما كان لكم علينا من فضل
فذوقوا العذاب بما كنتم تكسبون إن الذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها لا تفتح لهم أبواب السماء ولا يدخلون الجنة حتى يلج الجمل في سم الخياط وكذلك نجزي المجرمين لهم من جهنم مهاد ومن فوقهم غواش وكذلك نجزي الظالمين Alhamdulillah, sama-sama kita boleh membacakan ayat Al-Quran Al-Karim daripada surah Al-A'raf. Kita harap daripada Allah Azza wa Jal memberikan balasan sebaik-baik kepada kita maupun dunia maupun di akhirat nanti. Allahumma amin. Tuhan raya dalam Quran ini kepada kita lah sebagai manusia, supaya kita tadi itu jangan terlupa kepada asal usul hak Tuhan jadikan kita, dan jangan kita turut jinjak langkah syaitanur rajim sampai kita jadi orang yang kufur dengan Tuhan. Sebab Tuhan ayat sini ni orang hak kufur ni sifat ya balah ni. Balah mana? Dia kata wallazina kadzabu biayatina. Dan mereka-mereka yang kazzabu, bakit dusta akan keterangan-keterangan kami. Keterangan-keterangan di sini maksudnya ayat Al-Quranil Karim. Yang kedua, daripada mu'jizat Nabi. Itu makna ayatina. Kita ni orang berimej ada Quran ya, learning ni. Kita jadi seolah kata tempat pegang kita, kiri kanan kok mana pun kita gantung kejak kepada Quran. Orang dulu ni dia boleh tengok mukjizat Nabi pula so. Dia boleh nampak mukjizat Nabi belah bulan, air tubik celah-celah jari dia. Orang tak ada rambut, Nabi sapuh kepala tumbuh rambut. Berbagai-bagailah daripada mukjizat tu. Mukjizat tu perkara yang mencarikan adab. Mana kata benda bukan biasa yang keluar daripada Nabi ataupun Rasul. Itu panggil mukjizat. Maka orang lain tak boleh nak buat seumpama dia. Ada pun karamat, hal ini berlaku di atas orang-orang yang istiqamah di atas agama Allah. Ini karamat. Ada pun orang hak berlaku yang tak berimej, orang berlaku di tangan dia perkara yang mencarikan adab, benda pelik lah. Tapi dia tak ada berimej, hak tu panggil al-istidraj. Istidraj bahasa orang tua dulu panggil pemu. Pera-pera nak we gemuk untuk semeleh. Lagu tu. Ya lain-lain pada panggil dia. Maka mereka ning-ning wallazina kazzabu, orang bakit dusta. Kalimah kazzabu ni di lidah serta dalam hati. Itu mana kazzabu. Adapun jahadu, jahadu ni engka di lidah tapi hati itu pegih. Itu lain. Tapi bahasa kita mana engka belaka, mana tolak, mana tak terima. Tapi bahasa Arab lain. Suhai seumpama Tuhan kata kepada Firaun, Tuhan kata wa jahadu biha wastaiqanatha anfusuhum zulman wa uluwa. Ya engka kata Musa tu Tuhan, itu Musa tu rasul. Tetapi dalam hati itu ya tahu kata Musa tu Tuhan atas mari. Ah tu maknanya gitu.
Adapun kadzaba dalam bahasa Arab ni lidah serta hati, dua-dua lalu dah. Maka orang pesen ni dusta apa? Bi ayatina, akan ayat-ayat kami, ayat-ayat Tuhan. Maksud ayat di sini ayat Quran dan mukjizat Nabi, iaitu kena pada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wastakbaru anha, dan dia tadi itu istikbar. Istikbar ni mana lagu mana? Tahu benar-benar tapi tak mau nak tunduk kepada benar-benar. Ini panggil takabbur. Tiap-tiap orang tahu benar-benar, lepas tu tak seterima benar-benar. Ini panggil mutakabbir, orang takabbur. Nabi sallallahu alaihi wasallam kata, "Man kana fi qalbihi dharratun minal kibr la yadkhulul jannah." Orang yang ada sebesar biji sawi dalam hati dia, berasa kata diri dia tu lebih pada orang yang tak seterima kebenaran, orang pesen ni tak bau syurga. Sebab tu kita kena ngaji, we tahu kata dalam hati kita tu macam mana. Sebab tu kita tengok orang yang ada agama ni seni. Kecek pair dia, kita kecek dengan dia, kita tak sedih. Tak berasa sakit hati. Nah, ia lebih, habis-habis awal lebih, tapi dok nyatak supaya kita gitu, makan nasi sekali dengan kita, minum air sekali dengan kita, tak dok kecek wui kita tadi itu sedih hati. Awak apa? Karena ia reti ayat ni. Tapi kalau orang tak ada agama, Allah boleh kereta merah sutir pun habis kita, nyeplekeh dia, nyoga itu, nyobgini, kereta merah sutir. Bukan boleh ilmu yang nak bawa kepada syurga, lah. Ha tu nak wui kita pahal kata beza di antara orang pahal agama dengan orang tak pahal. Ikutlah orang perempuan apa serupa, kalau dia pahal agama dia tak ngepek pada tok laki dia. Nah, jadi ayah ibu apa sama, dia tarbiah anak dia kalau dia pahal agama, molek belaka. Semua jadi molek belaka sebab dia duk muamalat, dia duk bergantung kepada Allah Azza wa Jalla, bukan benda biasa. Wastakbaru anha, dan dia tadi itu istikbar. Istikbar mana? Untuk titakabur mereka itu daripadanya, iaitu daripada ayat-ayat Tuhan. Takabur lah mana? Cuba kita tengok. Ia kata, wa idza sami'u ma unzila ila ar-rasul tara a'yunuhum tafidhu min ad-dam'i mimma 'arafu min al-haq mimma 'arafu min al-haq. Orang Nasara, terutama Najasyi, tak kala Ja'far ibn Abi Talib bacanya ayat Quran daripada surah Maryam tentang Nabi Isa alaihissalam, dia menangis di mata dia daripada perkara yang dia tahu kata hak Tuhan raya adalah Quran hak Ja'far baca tu benar. Adapun puak-puak musyrikun Makkah, terutama Walid ibn al-Mughirah. Datuk ni kedebai sampai orang dok sebut sama, ikut mengaji tafsir mana dia orang menentang Nabi lama satu sekali, hak tua. Orang tua, Pak Walid ibn Pak Walid. Pak Khalid ibn al-Walid. Khalid ibn al-Walid penglima dalam Islam tu, ikut pergi ke mana? Masuklah medan mempertahankan agama Malaki benih. Ayah dia ni sangat menentang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apabila dia dengar ayat Quran, dia kata ana qalu asatirul awwalin. Benda ni orang panggil cerita dongeng-dongeng tak terpakai orang-orang dulu, dia kata. Benda tak ada faedah. Apabila dia kata dengan itu perkataan, Nabi kita puasa terluka juga dalam hati pegangnya dia tu. Itu apa nama perasa dia pegangnya tak? Perasa dia tu. Lalu Allah Azza wa Jalla wahyu pada Nabi. Waya kul fa'tu bisuratim min mithlihi wada'u syuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqi. Jawi Walid ibn al-Mughirah tu hari satu surah. Satu surah. Wi supa dengan qira'ah mu hari tu ya Muhammad, ya pandai ke? Wih, awak lagi satu surah. Tak usah banyak. Surah sah. Surah ni katanya sependek-pendek surah. Sependek-pendek surah dalam Quran, suratil kawthar. Inna a'tayna kal kawthar. Itu sependek-pendek. Tapi kita ni orang Melayu, orang A'jami, sifat bahasa Arab kita ni kita tak berapa mana.
Tapi kalau orang Arab ia dengar Quran, ia reti bahasa dia. Cuma kita ni boleh kira. Kalau kita ngaji molek, alhamdulillah, tapi kalau ngaji tak molek, bapa boleh kira. Demo tak seperti apa. Gini ha kita kata. Supaya kita, kalau kita kecek bahasa. Orang pakte kita lah kalau kita kecek bahasa, tata bahasa. Bahasa tak cocok mana masuk dalam hati. Tapi kalau kita kecek bahasa mak kita, yang dah ajar kita semenjak kecil sampai kita tua ni, sampai kita besar ni, oh, bahasa cocok cerak masuk dalam hati. Ha tu, apa panggil? Dengung bahasa. Jadi Walid Ibn Mughirah tadi itu reti benar. Muka kata bahasa Arab ni, dia orang Arab dah. Tuhan kata wari satu surah, cerayak ke dia wari satu surah. Lepas tu bukan mengusaha, pakat dengan pia-pia pun tak apa. Wari satu surah. In kuntum sadiqin. Kalau mung tu orang benar sungguh. Tak boleh buat. Apabila tak boleh nak wari satu surah lagi. So tak boleh nak wari. Kecep tengok lagi. Nabi Muhammad diwahyu oleh Allah Ta'ala. Kali yang kedua. Fa'tu bi'ashri suwarim mithlihi muftarayatin. Wada'u man istata'tum min dunillah. Wari 10 surah. Dia kecep tengok sangat. Wari 10 surah. Cepat wari. So surah tak boleh wari. Tuhan kata wari cuba wari 10. Dawi padang ya kecek takabuk. Akhir sekali dah tengok lagi. Tuhan kata, muhipunglah jin serta puakmu semua cawak hari seumpama satu ayat daripada Quran. Nascaya mereka itu tak kuasa nak bawa datang. Maka itu maksud kata wastakbaru anha. Kita jangan jadi gini dan puak kita pun tak akan jadi gini sebab kita beriman dah dengan Quran. Maka katanya ulama, tiap-tiap orang yang bakit dusta dan tiap-tiap orang tak berimi, orang ni orang takabur. Buat apa boleh takabur? Kerana dia tolak benar-benar. Hak yang taksir mula-mula Nabi mai seru dia, ni dia. Ayat daripada surah Saffat 35. Dia kata, innahum kanu idza qila lahum la ilaha illallah yastakbirun. Innahum, sesungguhnya mereka itu, orang Quraisy itu, kanu, adalah mereka itu apabila dipanggil, diseru mereka kepada kalimat syahadah, yastakbirun, mereka tak si. Mereka tak si. Kenapa mereka tak si? Sebab mereka faham, kata la ilaha illallah itu makna gapo. La ilaha illallah itu makna gapo. Kau kacah, ya faham. Supaya dengan orang tak beriman tempat kita, cuan-cuan kau sasana Islam. Kita panggil dia mari pada agama Islam. Ya tak yang mai from. Sebab dia tahu. Tahu lagu mana? Orang Islam tak boleh berzina. Orang Islam tak boleh buat benda haram. Tak boleh minum. Tak boleh mabuk. Tak boleh tu. Tak boleh ni. Ya tahu. Tapi kita yang beragama dengan agama Islam, terkadang benda haram kita langgar. Ini muskilah. Awak apa? Kerana kita Islam, orang panggil Islam bitaqatu syakhsiyah ni, muka ni. Islam bat peracacun. Sasana Islam. Akan tetapi ajaran Islam sebenar? Tak tahu ke apa sekarang. Sebab tu hari ni, kita tak selamat lah tu. Noknya, we kita pahal. Sekadar mana kita mampu. Kalaulah kita wui masa kepada diri kita, hai wela kap toing, wui masa kepada diri kita, sejak seminggu tak apa dah, ngaji agama. InsyaAllah, kita tak dihinakan hidup dalam dunia, dan depan Tuhan kita tak hina, akan mulia. Akan mulia. Lalu Tuhan katakan, orang biasa itu, orang takabur tu, ulaika ashabun narihum fiha khalidun. Mereka itu ialah gulungi api neraka. Kumpullah daripada api neraka. Hum, mereka itu fiha ay fi finnar, dalam api itu. Khalidun, berkekalan. Wapo boleh berkekalan? Kerana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kata gini. Dia kata ma min yahudiyyin wala nasraniyyin sami'a maqalati wa lam yu'minu bi illa kana min ashabin nar. Yahudi, Nasara, dengarnya dakwah Nabi seru kepada agama Islam yang tunggal, tapi dia tadi tertakabur, tak sempat berimej, malaikat Tuhan membubuhkan dia di dalam seksa. Hari ini kita tak tahu nak seksa dengan api dengan kau ni, wallahi tak tahu.
Tak tahu ke kita. Jangan kata kok mana api hak kita dah ada ni berlipat ganda. Hak tu tu tak ada dah nak kecek banyak. Kalau turun sebesar biji sawi atas bukit dekat-dekat kita ni hancur lebur. Api dia. Tapi hak muskilahnya kita tak mati. Kalau mati tak apa. Ini tak mati. Nah, ini tak mati. Mereka itu ulaika ashabun narihum fiha khalidun. Ngeluh. Neraka jahanam ni bila kita nampak? Hari kiamat nanti. Apabila kita tadi itu dipanggilkan pada hari kiamat esok, dipanggilkan Tuhan bagi dua. Ashabul yamin wa ashabul shimal. Balik pihak kanan, balik pihak kiri. Waji'a yawma idzin bi jahannam. Yawma idzin yatadhakkaru al-insan anna lahu dhikra. Hari tu Tuhan bawa neraka jahannam mari dalam keadaan lagu mana Tuhan tak ada raya. Nabi pun tak ada raya dengan cara satu persatu. Datang bawa mari. Lalu Tuhan raya kata, yawma idzin, bila pada hari kiamat nanti, hari esok. Lepas tu Tuhan raya, hadhihin narul lati kuntum biha tukadzibun. Inilah neraka, hei orang tak beriman dulu, hakmu tak percaya. Muhammad dia raya, ni dia. Siapakah para-para rasul tadi itu, akik tangan gini, apabila puak-puak kita lagi minta tolong dengan dia. Dalam hadis sahih Muslim panjang tu, hadis syafa'ah, dia minta tu ada. Tu ada kata hari ni neraka mari. Aku salah dengan Tuhan. Aku tak berani nak dia minta. Dia minta kepada Ibrahim. Ibrahim kata aku salah dengan Tuhan. Minta pada Nuh kata aku salah dengan Tuhan. Minta segala-gala. Pakar ayat kata, izhabu ila Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Pergi cari Muhammad. Apabila cari Nabi Muhammad alaihissalam, Nabi kata, ana laha. Aku baginya. Bagi aku. Syafa'ah bagi aku. Panawi boleh syafa'at nak buat lagu mana? Ittabi'uhu. Jangan kita buat kot lain. Turut Nabi Muhammad SAW. Kena ngaji we tahu. Kata cara kita nak turut Nabi ni, turut lagu mana. Pasal petang dia kata nak turut baik mana. Jatam yang ngai. Nak turut lah mana. Kena ada ilmu. Bukan makna kata kita duk khoya-khoya, gamuk-gamuk. Lah, bukan lagu tu. Lepas tu, Tuhan kata, islauha. Masuk buat ni. Masuk. Fasbiru aw la tasbiru sawa'un alaikum. Puak ni nak sabar tak sabar, kod dia masuk api neraka. Apabila masuk dia kata kan, wa hum yastarikhuna fiha rabbana akhrijna na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal. Hey Tuhan, waktu biklah kami daripada api neraka ni, teriak tangis sampai ketubik darah daripada air mata dia. Waktu bik daripada api neraka ni, waktu bik gaduh-gaduh. Aku tak sedar wa amma pising hak tak kena, nak wa kena. Wah, khalik main semula pada ini dunia. Tuhan kata, awalam nu'ammirukum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar wa ja'akumun nadhir. Tak ke aku dulu hatta rasul giddah, hatta kera'i giddah. Mai rayakkan mung. Tapi mung tadi itu takabur daripada benar-benar. Ha, ni dia. Awalam nu'ammirukum. We masa lagi, we umur lagi, we sehat lagi, we duit lagi, we kemewahan lagi. Segala-galanya we belakang dah. Nak gapa lagi? Malu Tuhan tanya lagu tu. Wa ja'akumun nadhir, datang dah an-nadhir. Nadhir ni pia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fadhuqu, lalu Tuhan kata fadhuqu, rasalah hari ni. Fama lidh-dhalimin min nasir. Tidak ada pia boleh tolong orang zalim hari ni. Ning orang tak beriman. Lalu Tuhan royak lagi. Kita tak apalah, alhamdulillah kita orang beriman dah, tapi jaga iman. Jaga molek iman kita. Bawa usapakah kita jumpa dengan Tuhan. Jangan kita cabut. Faman azlamu mimman iftara 'ala Allahi kadziban aw kadzdzaba bi ayatihi. Lah mana pula? Barang siapa lagi nak lebih zalim daripada mereka yang bakit dusta di atas Allah sebagai bakit teh, sebagai bakit teh dusta. Orang yang bakit bahong kepada ajaran Tuhan ni, pia lagi nak lebih zalim kepada diri seumpama dia. Tak ada dah. Sebab tu Tuhan kata dalam ayat Quran, ayat lain dia kata ni, wal kafiruna humuz zalimun. Orang tak berimi, mereka itulah orang yang menzalim kepada diri. Dalam ayat lain,
Inna syirka la zulmun azim. Kufur dengan syirik, dua-dua ni zalim kepada diri sebesar-besar zalim. Au kadzdzaba bi ayatihi, ataupun dia tadi itu bakik bahong terhadap keterangan Tuhan. Al iftira ni iftira, iftira mana dusta. Bakik dusta. Bakik dusta ni mana kata kita ni nampak tapi kita buat tak nampak. Ha ni panggil dusta. Tahu buat tak tahu. Ha tak lain. Kalau tak tahu mula tak apa. Kalau tak ingat di mula tak apa, tapi buat tak ingat, ha ni tak leh. Demo kata tak ke Tuhan tadi itu royak dalam Quran, apabila kita terlupa Tuhan tak ambil salah. Muskilahnya kita terlupa ke kita buat lupa. Kalau kita lupa, Tuhan kata Rabbana la tu'akhidna in nasina au akhtana. Hey Tuhan, jangan ambil salah lah kalau kami itu terlupa ataupun kami tadi itu salah dan silap. Tuhan kata jawab, kata aku tak saya ambil salah. Aku tak saya ambil salah denganmu kalau mu terlupa, kalau mu silap. Muskilahnya, wak ni bukan terlupa. Bukannya salah, sekelain. Apabila sekelain, orang panggil azlama. Terlebih zalim daripada mereka yang bakit dusta di atas Allah sebagai dusta. Ataupun dia bakit dusta dengan keterangan-keterangan Tuhan. Ulaika yanaluhum nasibuhum minal kitab. Mereka itu yanal. Kalimah yanaluhum ni, nala ni makna bahasa kita makna hasil, dapat. Makna kenu. Tu makna nala. Hasil dapat, kenu. Itu. Boleh. Itu makna kita. Mereka itu dapatlah nasibuhum. Apa makna nasib? Nasib ni iaitu perbuatan dia. Hak dia buat kerja tu lah. Sebab kita ni Tuhan wi kita, cuba kita tengok pakat-pakat ni. Yang pertama Tuhan wi jasad kasar, rangkai kita. Betul tak Tuhan wi? Ha? Tuhan wi sungguh ke? Ha. Mana dalil daripada Quran kata Tuhan wi? Dengar ayat Quran. Walaqad khalaqnal insana min sulalatin min tin. Sesungguhnya Tuhan jadikan kita daripada asal tanah liat. Thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin. Lepas daripada tu jadi tu adalah keadaan tanah liat tu, tu Hawa daripada ketulai rusuk dia tu, anak ada daripada setitik air yang hina. Mimma immahin tu mana kata? Thumma khalaqnan nutfata 'alaqah. Kama dia Tuhan menjadikan air tadi itu satu darah beku. Thumma ja'al 'alaqatan mudghah. Darah hak beku jadi sedaging. Lepas tu jadi pula mudghatan, apa nama? Walaqad khalaqnal insana min sulalatin min tin. Thumma khalaqnan nutfata 'alaqatan fa khalaqnal 'alaqata mudghatan fa khalaqnal mudghata 'idhaman fa kasawnal 'idhama lahma thumma ansha'nahu khalqan akhar fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Anak-anak jadi mudah. Mula-mula Tuhan jadikan kita daripada tanah liat. Yang kedua jadi daripada air mani. Yang ketiga daripada darah beku. Lepas daripada darah beku jadi stokah daging. Lepas daripada stokah daging, daripada daging itu jadi tulai. Lepas daripada tulai, Tuhan menjadikan daging itu katuk tulai. Fakasawna al-'idhama lahma thumma ansha'nahu khalqan akhar. Kama dia tahu waktu baik kita daripada perut ibu kita dalam keadaan selamat. Khalqan akhar fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Maha bersih, maha berkat Allah Azza wa Jalla yang dia tadi itu menjadikan kita sebaik-baik bentuk. Hak kita dah baca dalam Watin, laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Pahbara tu summa ansha'nahu khalqan akhar fatabarakallahu ahsanul khaliqin thumma innakum ba'da dhalika lamayyitun. Lepas daripada tu kita duduk lama tamu kami ini matilah. Thumma innakum yawmal qiyamati tub'atsun. Akhirat esok Tuhan waktu baik pula daripada tanah kepada padang mahsyar pula sekali lagi. Tu jasa kita. Ini suratul mukminun. Suratul Hajj tu yang katakan, ya ayuhan nasu in kuntum fi raibin minal ba's. Wahai manusia, panggil semua. Bukan mana orang beriman saja, panggil semua manusia.
Jikalau kamu tadi itu rasa syok terhadap kata aku ni nak bakit mau lepas daripada mati pada padang mahsyar, fa inna khalaqnakum min turabin thumma min nutfatin thumma min alaqatin mukhallaqatin wa ghairi mukhallaqatin linubayyana lakum wa nuqirru fil arhami ma nasha'u ila ajalin musamma thumma nukhrijukum tifla thumma litabluu ashuddakum wa minkum man yutawaffa wa minkum man yuraddu ila ardhalil umur likai la ya'lama ba'da ilmin shay'a wa tara al arda hamidatan fa idza anzalna 'alayha ihtazzat wa rabat wa anbatat min kulli zawjin bahij. Kesimpulan ayat ni daripada surah al-hajj. Tuhan kata, kalau wahai manusia, jikalau kamu tadi itu berasa tak yakin kata mu tadi itu akan mati hidup kelak, aku jadikan kamu daripada tanah. Lepas daripada tu aku jadikan mu tu daripada siti aimani, lepas daripada tu daripada darah beku, lepas daripada tu daripada stokor daging, lepas daripada tu aku royak kamu kata ada hak gugur setengah daripada mu, ada setengah aku tak gugur sehingga aku wak tubik mu daripada perut ibu mu dengan keadaan selamat. Lepas tu, lepas daripada mu duduk tah muka dunia tadi itu pula, mu tadi itu akan menemui mati. Lepas pada menemui mati, lagu mana Tuhan kata? Zalika bi anna Allah huwal haq. Dimakian itulah Allah Ta'ala Tuhan yang benar. Wa annahu yuhyil mautah. Dia menghidupkan perkara yang mati. Wa annahu ala kulli syai'in qadir. Dia menghidupkan. Benar yang mati sebab dia kuasa di atas semua yang hendak. Wa anna sa'ata atiyatul la raiba fiha. Sa'ah hai kiamat ya datang dengan tidak ada syak. Wa anna Allah ya ba'athu man fil kubur. Allah Ta'ala akan bakit kita daripada kubur. Maka kita mula-mula sekali jadi daripada jasad hak kasar. Lepas pada jasad hak kasar, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tafsir dalam hadis sahih dalam Arba'in Minawi dan lain-lain lagi yang kata 120 hari tu hati ruh masuk dalam jasad kita. Ruh duduk dalam jasad kita. Wa yas'alunaka 'anil ruh qul ar-ruhu min amri rabbi wa ma utitu min al-'ilmi illa qalila. Kita tak tahu, ruh ni tak, kita tak nak tahu urusan Tuhan. Lagu mana betul ke? Kita tak tahu. Tak duduklah tubuh kita betul lagu mana, bau lagu mana, warna lagu mana? Tak. Tak tahu. Lepas daripada tu, kita ada gapo? Ada jasa, ada roh. Tuhan boh nafs. Nafs mana kata nyawa kita nyawa. Roh tu suku, nyawa suku. Hak mati tu nyawa, roh tak mati. Jasad tu dia tupek nyawa. Apabila tak nyawa, maka matilah jasad. Tiga perkara. Apabila ada kasar-kasar makhluk tu hidup di diri kita tiga perkara ni, Tuhan wi gapo pula kita? Wi akal fikiran, wi kuasa, wi kehendak. Katu Tuhan wi hidup kita. Empat perkara, maka daripadanya lah kita usaha daripada perbuatan kita baik ataupun tak baik. Hak tu maksud ya Allah ya azza wa jalla kata dalam Quran kata hak sanding tu ulaika yanaluhum nasibum minal kitab, nasibuhum minal kitab, mereka itu akan dapat daripada apa yang dia tadi itu patuh hasil daripada alkitab. Apa makna kitab di sini? Setengah ulama dia kata kitab di sini iaitu perkara yang Allah Subhanahu wa taala catat di dalam Lauhil Mahfuz. Semua perkara yang berlaku ni anda siap lakukan dah. Cuma kita jangan silap bahasa ya. Masalah tu hai tanda, misal dah. Misal dah kata kertas putih ni, kertas putih, tak ada apa sekarang. Lepas tu kita mari tanda, apa yang ada laka? Apabila ada laka ni tanda. Maka tu hai tanda tadi itu semua benda nak berlaku tanda duduk dalam Lauhil Mahfuz berlaku. Tak ada nak keluar walaupun semuk yang jalan patah kaki pun dah di dalam Lauhil Mahfuz, ada dalam lah itu. Nah, ada semua kullu syai'in maktubun tetap ada di dalam Lauhil Mahfuz. Lepas tu kita ingat salah. Terkadang kita silap faham, kita ke usaha tak usaha, ngaji tak ngaji. Kalau Tuhan tanda lagu mana jadi lagu tu. Banyak-banyak orang kita hak mau dengar dalam masyarakat kita ni golik-golik apabila kecek gitu tu ya tak faham masalah qada qadar. Sebab masalah qada qadar ni Tuhan tulis lepas daripada dia tahu. Tuhan tulis ni hak dia tahu. Benda hak Tuhan tahu ni apa? Semua hak kita kerja.
Semua hak kita kerja ni Tuhan tahu. Supaya kita kata, kita nak jadi lagu mana? Kita nak usaha gapo? Kita nak buat gapo? Nak jaya tak jaya dengan rang hak Tuhan wui kita kita usaha ni, Tuhan tahu belaka. Maka hujung jatuh kesimpulan diri kita, ciwit kita nak jadi lagu mana? Tuhan tulis tu waktu. Bukan mana kata, kalau Tuhan nak hingga ke hingga lah. Tuhan tanda siap dah nak hingga atau hingga puabak tak puabak supah. Lah bukan. Banyak ke orang kita lagu tu. Sebab tu lah, maaf lah kita sebut dah. Tabik mula dah ni. Terkadang selipar luar masjid pun tak supah dengan orang tak beriman. Pak kita tak apalah, okey lah berjuruh. Tempat lagi arak ni kita tengok, Masya Allah. Kerana hilang selipar, kena bibik masuk dalam masjid. Selipar kena bibik masuk dalam masjid. Buat apa takut hilang? Tanya orang ngaji luar. Hak kita tak luar tu, tak hilang. Malaikat hak gagah maha sangat tu lah. Tapi kalau hak biasa, lah, tak hilang. Tapi lagi arak, Masya Allah, hilang. Hak apa boleh jadi gitu? Kerana dia tadi itu tak ada pahal Islam, terkadang tak ada pahal-pahal di atas jalan hak Tuhan. Hak Tuhan tulis, apa hak Tuhan tahu. Maka daripada Tuhan tulis, Tuhan kan nak nak berlaku bila, itu keluar pada dia. Itu cara dia. Qada-qada ni ada 4 darajat. Mau nak kecil mudah, nak mudah pahal. Qada-qada ni qada makna menentu. Benda tak ada nak ada. Itu qada. Jatam singti mimi haimi, itu qada. Qada nak sakat hak ada ni panjang mana, lama mana, besar mana, setara mana, itu qada. Jadi qada-qada ada dalam hak kita berimi rukun ni tu ada 4 tangga kita kena faham. Satu, ilmu Allah Ta'ala. Tuhan nak tetap satu perkara, nak tulis satu perkara di atas ilmu dia. Faham ilmu Tuhan ni tahu belaka. Hak tu ni tahu belaka. Tak ada benda, tak ada tersusuk di atas Tuhan. Yang kedua, lepas pada Tuhan tahu, Tuhan tulis. Lepas pada Tuhan tulis, Tuhan tadi itu kehendak nak jadi bila, nak mari ke dunia ni bila, nak duduk di mana, Tuhan tadi itu kehendak. Lepas pada kehendak baru dia jadi, pada tak ada, pada ada, panggil khalq. Supaya kita ni lah. Supaya kita ni, duduk di kampung sini, duduk di Masjid Ridwan. Malam ni duduk sini, ngaji sini. Boleh jadi, minggu dulu tak ada duduk sini, malam ni, duduk lain. Malam ni ada sini. Tu nak ayat kata, Tuhan tanda siap di dalam Lauhil Mahfuz, perkara dia yang nak berlaku, dengan ilmu dia, lepas tu Tuhan kandak. Kamada Tuhan mengada. Hari ni kena duduk sini malam ni. Kena minum sini, makan sini, kena pakai udara sini, gapa-gapa, sini. Itu makna, qada-qada kita ada beriman. Kena faham sini. Sebab tu apabila kita faham situ, kita tak, apabila ada sakit demi, kadang-kadang kuabat. Apabila ada rusak di mana-mana, kadang-kadang kita sipai. Semua tadi itu kalau kita kita buat, jaya belaka. Buat apa? Ia tak ada keluar tubik daripada qada dan qada Tuhan. Seterusnya, itu makna kata ulaika yanaluhum nasibuhum minal kitab. Kalimah kitab tadi itu kita wui dalam makna dia kata lalu, iaitu sakut paut dengan apa yang Allah Azza wa Jalla tulis taruh. Apa hak Tuhan tulis taruh lah. Apa hak Tuhan tulis taruh. Daripada kita amal tu. Kita tiap-tiap hari ni Tuhan tanda belaka. Lepas tu amalan kita Tuhan akan buka kepada kita pada hari akhirat nanti. Maddal basar. Apa makna maddal basar? Suk mataman deh. Ni surat catat tiap amalanmu. Waktu-waktu kecek tu. Buat gerak tu. Habis. Tuhan kata ikra' kitabak. Baca kitabmu. Kafa bi nafsika al-yawma 'alayka hasiba. Hari ni mu sendiri boleh tahu kata mu buat gapo. Ning sebab tu orang berimej jarang kita nak tengok di perkataan dia kecek, menyupah kecek, maki kecek apa jarang. Kalau tengok orang buzal, orang tak berimej, Allahu akbar, bahasa dia tak tertubik dalam teori, dalam internet, dalam gapo. Sebab itulah anak-anak kita nak diserah pada mereka kena kira molek kata. Nak pergi serah pada mereka kena kira molek. Lepas tu orang yang buka sekolah Islam pun carilah ustaz-ustaz, tok-tok guru, kru, kagapa, acan, kagapa, hak kualiti sungguh-sungguh. Kita nak buat kerja kena ada apa nama yang kata ada kualiti. We adalah kata boleh berlama dengan orang. Ni kita kadang-kadang kita pergi serah pada orang. Allah, nyanyo.
Lepas tu kita sendiri juga, oh serabutlah anak tak dengar terkata-kata. Harimau sendiri juga pilih. Bukan orang lain kata. Terutama sangkum di dalam masyarakat Kedah. Kalau masyarakat hal luar sikit tu kita kata, hingga juga tapi jadi kot lain pula. Semua tadi itu adalah fitnah daripada cubaan Allah Azza wa Jalla belaka. Tak apalah situ. Kemudian ulaika yanaluhum nasibuhum minal kitab hatta idza ja'atuhum, sehingga datang mereka itu rusuluna. Kalimah rusuluna tadi itu kena kepada malakul maut dan tentera dia. Orang kita nak mati ni tu hewi turun daripada langit tiga malaikat. Satu malakul maut. Yang kedua orang panggil malakul rahmah. Yang ketiga malakul azab. Tiga. Malakul rahmah orang yang bawa kain kapal, kapah, air bau daripada syurga. Malakul azab orang bawa kain kapal, kapah, air bau daripada siksa. Tiga. Maka apabila sampai hatta idza ja'atuhum rusuluna, apabila malakul maut tadi itu mari, ni misalnya kata orang malakul maut ni yang main duduk mana? Duduk tah pala sini, duduk sini. Dia akan cabuknya nyawa balik kaki gi naik sampai di hulkum. Ha tu cara cabuk nyawa. Allahummarhamna idza masaru ilaih, minta tolong rahmatilah apabila sampai kita sini. Maka apabila duduk sini, Allah Ta'ala raya Nabi kata, inna allaha yakbalu taubata ahadikum ma lam yugharghir. Allah Ta'ala terima taubat selama mana nyawa tak ada duduk sini. Kalau nyawa duduk sini, dia tak terima taubat. Malaikat cabuk pergi. Cabuk ni ada dua bahasa. Cabuk hak pesing lemah-lemah, orang istiqamah, orang semaya bel tak tinggal, orang ugamu lah, orang hak beramal dengan ugamu. Ha ni, orang hak tuhat malaikat cabuk dengan dengan tak ada kasar. Ada pun haksa lagi, malaikat ulama kata, ukhruj, keluar. Yadribuna wujuhahum wa adbarahum. Malaikat tapa pikirkan ni. Pok belakang lagi. Pecoh cih habis. Ni bak dia lah. Kita tak sih nak kecek uji dia panjang sini. Kita nak lalu ya. Lepas pada tu boleh cabut pergi sudah. Nu. Aduk lek kiri lek kanan nu. Lek kanan malaikat rahmat. Lek kiri malakul al-azab. Duk suk matam mana juga. Apabila cabut mari sudah. Mari lalu dah malaikat dua ni. Ha ni nak pergi ke mana ni? Malakul mak kata ni orang boleh ambil kamu. Ni kata-kata boleh ambil kamu. Hanya kita. Hatulah wari daripada hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam royak. Kita tak leh nak royak, kita tak tahu. Tapi Nabi royak lagi tu dalam hadis-hadis sahih. Hak kita tengok dengan mata, itulah. Itu amanah kita lah nak royak tu. Hatta idza ja'atuhum rusuluna yatawaffawnahum. Maka cabutlah nyawa mereka itu, tu mana yatawaffawnahum. Cabut nyawa. Tu mana mati tu. Mati-mati ni nafas habis. Roh hidup. Jasad ia turut apa nama turut nafas, ia akan punah mengikut keadaan dia. Tapi roh tak punah. Roh tak punah. Dok gitu? Ada. Pagi dok di mana? Ini jangan kita dok gibuh buh kosih tak leh. Roh ni Allah Taala kita taruh di Darul Barzakh. Wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'atsun. Tuhan taruh dok di barzakh, kurung dok situ sampai hari yang Tuhan tadi itu siuk sunnah sekakala kali yang kedua, barulah roh tu tubik mai pada alam akhirat. Belum pada ni ya dak pada mimpi tu, hak mimpi tu masalah lain. Ya alam kita ni apabila kita tubik tadi itu roh, apabila kita tidur roh kita tubik setengah, maka roh ni ia boleh berhubung roh sama roh, tak apa lagu tu tak ada masalah. Tetapi kalau lah kita dak dakwah roh mari pada ini dunia, inilah roh tak mari dah pada ini dunia. Ya gi tubik langsung kalau dah. Itulah yang Allah Taala menegaskan di dalam Al-Quranil Karim dan Nabi royak dalam hadis dia kata begitu. Kita tak boleh pandai-pandai masalah gaib. Masalah gaib kena dengar Tuhan dengan Rasul. Baru tak jadi khurafat. Kalau tak tu jadi ngomngai bahasa sia kata. Khurafat tu ngomngai dah. Tak kita tunggu hak Tuhan royak. Sekadar tu sekadar tu. Apabila orang kafir nak kena ambil nyawa tu tak tahulah
beradu tak beradu, setengah ulama duk royak kata, setengah daripada hadis royak kata seumpama rotel apabila kita bubuh dalam mulut orang, tarik tubik dengan duri-duri lagu tu, tu lagu mana perasa eh orang kafir, lagu tu lah perasa eh apabila dia nak mati. Ha. Qalu, kata mereka lah, aina ma kuntum tad'una min dunillah. Ha. Di manakah perkara yang kamu tadi itu duk seru, duk minta, duk tupai, duk rasa ada harap pe lain daripada Allah Taala. Ha, malaikat tanya, mana? Hak mu duk sembah semua-semua tu? Lain pada Tuhan mana? Hak boleh tolong mu hari ni mana antik? Oh, nyanyi tengok. Bang orang tak berimeh dah tengok kau kau yar kat nak mati tu ke? Kau nak kat nak cabut nyawa dia. Nampak mengeluh teruk kata. Tak serupa dengan orang berimeh. Orang berimeh ni senyum-senyum gitu ya. Tapi orang tak berimeh ni orang dia gelesah begitu, begini, begitu, gini. Oh, boleh tengok, boleh tengok. Hari ni boleh tengok dalam YouTube, dalam gapo boleh tengok. Itu makna kata qalu aina ma kuntum tad'una min dunil. Di mana puak, di mana perkara hamu tu duk seru lain daripada Allah Taala? Maka jawablah orang hak tak juruh tu qalu dallu anna. Tak ada seko habuk dia kata. Hilah habis daripada kita dia kata tak ada langsung lah ni. Tak ada boleh tupai ni hak kita dah sembah sama sama tumor ni. Hamba dengar satu daripada luar negara ni, mungkinlah negeri kita. Cuma yang nak meh-meh lah. Ya, ada seorang tak berimeh lah. Orang asing. Dia tu depan rumah dia tu, ya tak lah tempat hak puja dia tu. Tak tempat puja dia, malam-malam dia buka pelita, buka lampu, nak jadi cerah, nak jadi gapa. Tu berita hak sungguh ni, berlaku. Lalu, duk buat lah tu lah mok dia tu duk puja. Moga tu nak hari, nak malam. Tak apalah, jom bayar api orang kita. We yang berasa berimeh dengan satu perkara, ya tak saya dah. Ya lagu tu. Satu hari tu mok dia terlupa. Daripada nak katuk lampu pelita. Di moga dia duk buka luar rumah tu. Daripada tepah dia duk puja tu. Ya suruh anak dia. Anak dia pasti malah. Main telefon 24 jam. Mai atau tu lagi katuk lah sikit kata tu. Dia kata lah, oh ya katuk sendiri ya kata. Wih kita dok katuk apa, muka dia dok jaga kita dah, ya katuk sendiri ya. Marah orang tua dia. Nak rakyat kata, benda tu tak pakai pada dunia ni lagi. Diri dia ya tolong tak boleh, ni kata kuat lain. Ini maksud kata, qalu dallu anna, hilang daripada kita. Tak boleh tolong apa. Wa syahidu ala anfusihim annahum kanu kafirin, dan mereka itu menyaksi kata iya wa syahidu ala anfusihim, mereka itu menyaksi di atas diri mereka itu sendiri annahum kanu kafirin, mereka itu adalah orang tak beriman. Ya takuni orang tak beriman, ya sendiri mengaku. Apa lagi kata lagu mana lagi? Kama dia tu apa kata lagi? Qala dukhulu fi umamin qad khalat min qablikum minal jinni wal insi finnar. Allah Ta'ala berfirman, masuklah kamu ke dalam neraka bersatu dengan ummah yang telah lalu sebelum daripada kamu. Mana kata? Orang kita ni masuk syurga pun ramai-ramai, masuk neraka pun ramai-ramai. Lah mana? Jadi orang hak kamar dia ni, orang hak mari kurung yang ke 14, 13, 15 belakang ni, hak lagi akan batal ni. Kalau dia tak berimeh, dia tak berimeh seperti dia, seperti tok nenek moyang dia. Dia tak ada berimeh, dia tak ada kulang. Apa mu tak berimeh? Moga kata aku tak liye main lagu ni. Walaupun Allah Ta'ala jadikan asal manusia tu dalam keadaan berimeh, tetapi dengan sebab ia duduklah suasana tak berimeh, tarik dia, dia juga tak berimeh. Lepas tu, jin dan manusia ni dua-dua, ada hak Muslim, ada hak kafir. Jin pun serupa. Manusia pun sama. Sebab itulah, orang kita ni, kalulah orang dia muamalat dengan jin, hak dia buat karuk-karuk, apa nama tu, orang panggil muamalat dengan jin bukan Islam. Jin bukan Islam ni gagah kuat, yang dia buat main dengan dia. Dan dia boleh buat benda hak tuai yang suruh hak jamun kena tu ikut yang nak boleh berlaku. Misal kata mu nak agama, aku nak sah daripada mu nak kufur dulu dengan Tuhan. Pandai wak agama aku kena kufur dengan Tuhan.
mu semelih lah lain daripada Allah, mu puja lah darah, mu ganwak lah lah mana-mana pun. Terutama mu hina akan Quran. Baru aku nak tolong mu. Buat syarat bila-bila dah. Lepas tu apabila dia buat, tak jadi. Situlah, duk nampak kedai kita buka, tak buka. Nampak orang tadi itu jadi semak bekok dan sebagainya. Orang ni waso gitu, orang ni waso gini. Semua tadi itu daripada jin. Pas semua tadi itu, apa jin boleh menguasai kita? Sedangkan kita tadi itu orang Islam dah, apa dia boleh kuasa? Sebab kita tak jaga diri. Apa mana tak jaga diri? Azkar bagi petang kita tak baca. Zikir lepas semaya kita tak baca. Semaya pukul kurir dan sebagainya. Ini je. Ia salah balik kita. Ia salah balik kita. Lalu buat pasal tu tu, mari kita tengok. Dia kata, qala dkhulu fi umam. Umam ni mana ummah. Ummah ni mana satu kumpulan lah. Satu kumpulan hak ramai-ramai tu. Qala dkhulu fi umamin qad khalat min qablikum. Kalimah khalat ni benda hak mari-mari dah, madat, benda hak telah lalu sebelum daripada kamu tadi itu, daripada jin dan manusia. Finnar, di dalam api neraka. Katanya ulama, jin tadi itu mati seperti manusia. Dalam hadis sahih, amba baca jumpa, wal insu wal jinnu yamutun. Jin dan manusia, kedua-dua ni mati belaka. Cuma mati lagu mana jin, kubur dia duduk mana? Oh, ni syariat kita tak ada royak. Ya, royak sekarang kata mati. Sudah. Adapun ibu iblis, ini tak mati. Siapa ke kiamat nanti, ada apa anak cucu dia ni, mati dah. Ibu dia sah tu, iblis sah tu, hak tu tu ia tak mati lah. Ada pun hak lain-lain lagi tu, ia mati seperti manusia ni juga. Kul apa nama tu, lepas pada tu, mari kita tengok sikit lagi, ada masa lagi 5 minit. Ia katakan, kullama dakhalat ummatul la'anat ukhtaha. Tiap-tiap kali, kullama ni tiap-tiap kali, dakhalat ummah. Masuknya orang kamar dia, halik belakang ni, la'anat ukhtaha. Kalimah la'anat ni, mana nyupuh orang, nyupuh sedaranya. Sedara di sini, mana sedara pada seugamu. Bukan sedara pesing, taliya darah. Makna kata orang kamar dia ni, nyupuh dia atas orang dulu hak kufur. Sebab dia lah jadi sebab aku maksud dengan kau ni. Nah, tu maksud dia gitu. Oh. Jadi orang yang jadi salah tadi itu, orang yang ikut dengan tak ada alasan gapo-gapo. Wapo mu tak beriman dengan Tuhan ni? Oh, sebab mak pak kita, tok nenek moyang kita tak ada beriman, apa kita nak beriman lagu mana? Apa mu ada telinga, ada mata, ada akal fikir, ada gapo kena tak mengaji tambah. Oh, mengaji pun mengaji pe situ saja. Apabila Tuhan buh buat ni masuk dalam neraka, lepas daripada tu dia melaknatkan ukhtaha. Kalimah ukhtaha ni maksudnya saudara dia lah. Tapi saudara pesing ugamu. Bukan makna kata saudara pesing taliya darah. Terkadang dalam anak 5 orang, berimeh belakang 3 orang, tak berimeh 2 orang pun ada. Ada. Kalau kita tengok di Indonesia banyak benda. Pas sekarang lah ni dalam negara kita pun, malah nak sebut mengeluh belah-belah. Ada juga pesan-pesan itu duduk berlaku. Tubik pada agama murtad dan sebagainya. Nasallahu ta'ala salama wal afiyah. Tak terjawab tu. Hatta idha daraku fiha jami'a. Sehingga mana? Sehingga dia tadi itu daraku fiha. Hatta idha daraku fiha. Allah, sehingga apabila semuanya berkumpul, beripung di dalam neraka itu, jami'an sekaliannya, qalat ukhrahum liulahum, berkatalah umat yang akhir tentang yang mula, kepada hak mula-mula liulahum, orang hak masuk dengan ke generasi run ti, run baru ni, kata pada run hak dulu, rabbana haula'i adalluna, hey Tuhan puak tulah yang menyesatkan kita, yang jadi sebab sesat puak kita ni puak tu, fa'atihim, maka berilah Tuhan terhadap puak mereka itu azaban dha'fan minan nar, we berlipat ganda kena seksa puak ni sebab kami kena masuk dengan kau, sebab turut puak dia balah kegel lah. Nah, balah sebab apa? Sebab halah salah turut orang salah, maka apabila salah turut orang salah kena seksa, maka
marahlah kepada orang yang menyebabkan dia jadi salah tu. Tapi apa dia tak mikir dengan akal fikir masa dia duduk dalam dunia perkara-perkara tu. Qala likullin dha'fun walakin la ta'lamun. Maka Allah Ta'ala pun kata, bagi tiap-tiap kamu yang ada dalam azab seksa tadi itu berlipat ganda belaka, tapi mung tu ya tak nyerti, dia kata. Hadok dalam ning tak ada. Sama ada mung nak jadi pak turuk atau pak orang turuk, kalau kena masuk dengan kau, kena seksa kedua-dua teruk belaka, dia kata. Sebab itulah janganlah kita main dengan perkara-perkara tersebut itu, jangan, kita berjauh. Wa qalat ulahum li ukhrakum li ukhrahum, maka kata pula orang hak dulu bagi orang hak kamar dia, fama kana lakum alaina min fadl, apa salahnya bagi puak mung tu di atas puak kami daripada kelebihan lah. Mudah bahasa tadi kata mudah cok atas aku, mudah tuduh aku, mung sendiri dah tadi apa tak mikir balah. Masuklah dengan kau dua-dua, tak nak kata yang banyak dah. Supaya orang masuk gok lah dalam dunia ni, mung suruh aku curi, aku tak ada suruh, mung turut sendiri. Tahu dia. Sebab tu orang apabila kerja tak boleh, akhir sekali balas sama sendiri. Al-akhillahu yawma izin ba'duhum li ba'din adun illal muttaqin. Sedara tadi itu akan jadi seteru, seteru, setengah di atas setengah. Pada hari akhirat esok, malaikat orang bertakwa pada Tuhan. Sama-sama buat dosa dalam dunia ni tak lepas belaka. Sat kecek banyak. Fadzuqul azab bima kuntum taksibun. Maka rasalah buat munghe orang-orang masuk dalam neraka tak kira dulu kamar dia. Nah, generasi awal, generasi hak mana-mana pun tak kira, run mana-mana pun akan seksa bima kuntum taksibun. Dengan apa yang kamu tadi itu usaha. Buat mu sendiri buat kerja, tak ada orang lain. Allah, mana walah mana kita. Mujurlah kita ni tu hawi kita jadi orang beriman. Ni pegangnya kita lah. Dalam negara kita tak ada salah pun kita nak pegang lagu ni. Tapi bak muamalat dengan orang tak beriman lain. Tak sedar lagi tunjuk muka lah. Amung ni tak samak mata dah akhirat esok ni. Lah, pegang lagu tu. Betul kita boleh muamalat baik dengan dia. Kau baik dengan dia, kita cari cuang. Carinya hel, cari celah lah, cari masa lah munasabah dakwah dia pada agama Islam. Lagi tunjuk muka dak. Ni terkadang kita tak faham setengah-setengah. Kalau kita etikot lagu ni dah tunjuk muka lah kita beriman tu kata mu ni ahli neraka. Lah, okey lagu tu. Nabi Muhammad tak ngajar lagu tu. Nah, ya cara dia tu jangan kita duk buat pising ko gitu tak leh. Seterusnya kita nak sudah sini, innal ladzina kadzabu bi ayatina, sesungguhnya orang-orang yang mendustakan ayat-ayat kami. Ayat akhir insya-Allah. Sesungguhnya mereka-mereka yang dustakan dengan akan ayat-ayat kami, keterengi hak Tuhan ni, wastakbaru anha. Dan dia tadi itu takabur daripada keterengi Tuhan tu hak cita tullah saat ni tu. Lah mana? La tuftahu lahum abwabus samaa. Tuhan tak buka bagi mereka itu pintu langit. Ya kita ingat apabila mati roh kita dibawa naik kepada Allah yang azza wa jalla, bawa naik. Kalau roh hak tayyibah, roh hak molek, bau harum sedap. Tapi bau kalau roh tak molek, Nabi kita Muhammad katuk dengan kain di hidung. Katuk bau huduh. Orang yang tak beriman, Tuhan tak buka langit with dia. Pintu langit terkatup, tak buka bagi dia. La tufattahu lahum abwabus sama'. Lepas tu, giduk di mana? Kena jek turun mari, taruh roh dia duk patak bumi. Duk patak bumi ni katanya, ala barzah tadi, yang ada patak bumi, kurung puak-puak. Puak mana? Puak hak tak berimeh. Puak munafik, puak tak berimeh, puak karuk-karuk, puak zalim-zalim, puak fasik-fasik duk situ. Ada pun roh orang malak, atas. Duk atas. Maka roh orang tak molek ni langit tak buka rasa, wala yadkhulunal jannah, tak masuk syurga. Mereka ini tak masuk syurga sehingga bila? Hatta yalijal jamalu fi sammil khiyat, sehingga masuknya unta di dalam lubang jarum. Kalau unta boleh masuk dalam lubang jarum, bila orang kafir boleh masuk syurga? Apa akal kita pun nak pergi kira lagu mana? Nah, akal kita nak pergi kira lagu mana?
Apabila Tuhan raya kata la tufattahu lahum abwaabus sama wa la yadkhuluna al-jannah hatta yalijal jamalu fi samil khiyat, tak ada jalan nak masuk. Ini tang langsung nak masuk dalam syurga apa hak tak beriman. Wa kadzalika najzil mujrimin. Sedemikian itulah kami membalaskan orang-orang yang berdosa besar. Mujrimin orang dosa besar. Apa dosa besar? Dosa hak Tuhan tak siapung dosa besar dua perkara. Al-kufru wal syirku. Kufur dengan syirik. Kufur jadi agama. Wa may yakfur bil iman faqad habita amaluhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Orang kufur tu batah bi amal dia. Akhirat esok termasuk pada golongan orang rugi. Tu orang kufur. Orang syirik in wa may yushrik billah faqad harramallahu alaihi aljannah wa ma'wahu annar. Orang syirik dengan Tuhan, orang ni masuk dengan aku tepat di kediaman dia dok dengan aku haram bagi dia masuk syurga. Dua perkara. Tu dosa al-mujrimin ya waktu kerja. Lahum min jahannam mihadun, bagi mereka itu, bagi mereka itu tempat yang renuh daripada jahannam. Mihad mana patak, duk patak. Wa min fawqihim ghawash, dan di atas mereka itu ada tudung pula. Tak tudung pula, tak saya pergi kana duk situ. Wa kadzalika najziz zalimin, sedemikian itulah orang yang zalim. Apa tu hak kata sini orang zalim? Kerana wak syirik, kerana wak kufur. Syirik dengan kufur zalim kepada diri. Mananya dalil pada Quran? Wal kafiruna humuz zalimun, orang kafir orang zalim. Mana kata syirik ni kata zalim? Inna syirka la zulmun azim. Sebab tu dia kata wa kadzalika najziz zalimin. Lepas pada tu ni orang kafir. Lepas orang yang beriman, Tuhan nak hidup mana? InsyaAllah pada hisah ini akan datang 42 ayat 42 nak mari tengok kata kita orang beriman serta kita istiqamah, Tuhan nak buat apa kita, nak buh di mana, nak getak di mana, insyaAllah ta'ala pada hisah yang lagi akan datang lah biiznillah ta'ala. Sekarang inilah pada perjumpaan kita sekali ini, as'alullah subhanahu wa ta'ala bimanihi wa karamih ayya ja'alana wa iyakum مما يستمعون القول فيتبعون أحسنه صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا عدوان إلا على الظالمين. Wa sallallahu wa sallama wa barak ala abdika wa rasulika nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Alhamdulillah, segala puji yang mustahak bagi Allah subhanahu wa ta'ala. Marilah sama-sama kita meningkatkan ketakwaan kita kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Dan kami pohonlah daripada Allah subhanahu wa ta'ala memberikan kebahagiaan kepada kita sekalian maupun di dalam dunia ataupun di akhirat nanti yang kita tunggu-tunggu. Marilah sama kita tadi itu sahuti perintah Allah subhanahu wa ta'ala untuk sama-sama kita menjadikan diri kita sebagai hamba yang senantiasa suka mengabdikan kepada Allah Jalla Jalaluh. Jadi balik pihak hamba ni nak kemukakan kepada umat masyarakat kita dan nak seru umat masyarakat kita ni supaya kita boleh duduk di dalam ketaatan kepada Allah Ta'ala yang senantiasa kita tadi itu nak tunjuknya kehamba'an kita kepada Tuhan. Amo dikurniakan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala tahun ini boleh nak bersama dengan satu ustaz yang adanya pengalaman lah. Yang dia tadi itu senantiasa duk bawa orang tadi itu buat umrah di Makkah Al-Mukarramah. Iaitu Ustaz Rizal kita lah, sebagaimana maklum dia tu. Jadi Amba ni sebagai
tetamu jepuk teh, boleh kita nak buat kerja amal ibadat umrah sekali dengan beliau. Dia jepuk saya ni sebagai penceramah di dalam jamaah dia sekali ni, maka kita sahutilah apa yang dia itu seru, dan kita nak minta orang kita tadi itu apa nama ni, boleh kita bersatu, boleh kita tadi itu bersama-sama, boleh pergi buat umrah sekali. Jadi balik pihak hamba ni nak serulah bagi mereka yang ada kelapangan untuk sama-sama kita nak pergi kerja umrah di Makkah Al-Mukarramah pada masa yang kita telah tetap di dalam gambar hak kita bubuh nining. Maka mudah-mudahan perkara nining menjadikan kebaikan kepada kita di dunia dan akhirat. Dan keistimewaan yang kita nak bawa pergi nining, iaitu kita pergi dengan rombongan Malaysia, dan apa nama kita akan naik kapal terbang di Matar KL di sana nung. Dan kita akan berjumpa di dalam susunnya kita nak pergi umrah ni, ada beberapa lah perkara-perkara yang jadi keistimewaan, dan ambo sendiri pun boleh sebagai guru jepuk teh untuk kita tadi itu pimpinkan jemaah umrah sekali ni. Jadi bolehlah kita tengok cara umrah nabawiyah sunnah Nabi macam mana, dan kita boleh berapak lagi di antara kita sama-sama saudara sama ada di Malaysia ataupun di Thailand. Jadi apa yang ambo seru ni kepada seluruh umat kita lah, sama ada di Thailand ataupun di Malaysia sendiri pun, boleh kita bersamalah dalam bernamik ni dengan cara bagus. Ambo ni lama dah lah duk harap daripada Allah Subhanahu Wa Taala we berlakunya bernamis umpama ni, tapi setahun-tahun ni Tuhan jepukkan kita, maka marilah sama-sama kita boleh pergi sekali, boleh kita buat amal sekali, boleh kita mengaji sekali, boleh kita hubung silatul arham sekali dalam rihlah umrah kepada Makkah Al-Mukarramah dan kepada Madinatil Munawwarah sebagai tempat kediaman Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka siapa yang ada kelapangan dan berasa ada hati tadi itu nak ikuti bersama, silalah hubung dengan apa namanya orang berkenaan yang ada di dalam gambar yang kita bubuh ni. Rakam telefon dia boleh kita sahutilah, boleh kita tadi itu telefon cakap dengan dia bagaimana. Tapi insyaAllah kita duk rancang itu ada keistimewaan yang kita gabunglah di antara kita dengan ikhwah kita, dengan orang Malaysia, kita boleh hubung lagi silatul arham, boleh lagi kita kenal mengenal, akak lagi darajat kita, ilmu pengetahuan kita dan cara memikir kita dan lain-lain lagi lah. InsyaAllah Tuhan akan beri ganjaran dan pembukaan kepada kita di dalam rihlah sekali ini dengan cara bagusnya. Aku qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa ufawwidu amri ila Allah innallaha basirun bil ibad wa sallallahu wasallama wa baraka ala abdika wa rasulika nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.